sama-sama dapat menunaikan fardu Jumaah insya-Allah dalam keadaan redai Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kita lepas kemerdekaan tanah air kita mudah-mudahan Allah restukan hidup kita di dunia ini dan juga di akhirat. Hari ini saya nak cuba manusia yang hidup di atas muka bumi ini aman damai sono su sukaria tak ada masalah disebabkan ada orang yang pertama sekali berdoa kepada Allah subhanahu wa taala Kita tak tahu siapa dia yang makbul doa. Tak tahu. Jadi tidak ada orang yang tahu seluruh dunia ni yang makbul doanya. Itu kita kena berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dikala kita dalam kadang susah dan senang. Kadang susah dan senang. Sakit tak sakit. Sama saja kita buat perkara itu, insya Allah Allah memerhati kita dengan keadaan yang Dia suka kepada kita, insya Allah Dia bertuah kita dan dapat kita berlindung di bawahnya dengan izin Allah Subhanahu Amin. Wataala. Amin. Allah sayang kepada orang yang berdoa. Angkat tangan siapa dia yang angkat tangan? Allah tunjuk, Allah tengok orang yang angkat tangan tu mengalir mengalir air mata dia. Allah Allah berikan kehebatan kepada orang yang mengangkat tangan dengan linangan air mata maka Allah berikan dedah kepada dia. Insya-Allah orang ini akan di diamanahkan oleh Allah di di dunia ini untuk meletakkan dirinya dalam keadaan yang baik. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia nak wabat. Ini ketika dia nak wabat. Dia sakit di rumah. Hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit di rumah. Ada orang datang ketuk pintu. Pada masa itu anak anda dia yang di rumah Fatimah menunggu ayahnya dalam keadaan sakit. Wahai Fatmah, bila kau ketuk pintu tu, wahai Fatmah, kau buka pintu tu, tengok siapa dia. Yang Fatmah ni tak ingat, tak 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 kenal orang yang mengetuk pintu tu. Bila Fatmah datang, siapa yang datang tu Fatmah? Seorang yang menzarahi nak menzarahi ayah engkau anak menyerai ayah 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 anak Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi Rasulullah dalam hati dia teringat yang datang itu bukan manusia tetapi Israel malaikat mau melihat keadaan Rasulullah ketika nak ke, ke ringkas ni ketika nak ambil nyawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nyawa nyawa dia di di, di dada malaikat maut nak ambil nyawa ketika itu Rasulullah boleh bercakap lagi sehingga dia bertanya wahai malaikat turail engkau nak mengambil nyawa ini ke bila masanya? Aku tak tahu, ya Allah. Tak tahu. Mereka tak tahu. Aku nak tanya satu je. Allah nak tanya itu. Kalau aku sekarang ni engkau mengambil nyawa aku dalam keadaan sakit. Bagaimana engkau mengambil umat aku, mengambil nyawa umat aku macam ni? Sehingga kan sakit pun ingat kepada umat dia. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertuah kita dapat seorang nabi yang ingat ketika dia nak mati. Para malaikat, para malaikat menjawab, "Ya Rasulullah, kami mengambil nyawa umat engkau dalam keadaan yang sebaik-baiknya, selina, sele, selemah, se, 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 tenang-tenangnya. Tidak kami rentakkan begitu saja. Tapi kami letakkan, kami akan mengambil dalam keadaan tenang. Supaya mereka mati dalam keadaan tenang. Dan mengucap kalimah. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadullah. Ingat kita. Mati kita diingat oleh Allah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia nak mengukur mabang akhir, nampak akhir dia ingat kepada kita sebab itu kita ingat kepada Allah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan suasana apapun jangan kita tolak jangan kita tinggal asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah yang ketiga kita ni baik ya kita baik ya kita kerana ada di kalangan kita membaca al-Quran orang yang membaca al-Quran ni memang sifat dia tinggi Allah Subhanahu Wa Taala suka kepada orang yang baca al-Quran ni bila Bismillahirrahmanirrahim Bismillah Alhamdulillah Semuanya merupakan satu Ayat kalimah yang bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Kita tak boleh kita nak tak ke orang yang baca Quran ni Mesti ada sesuatu kekuatan pada diri dia Allah beri dalam dada dia kekuatan bertambah tadi iman. Allah beri. In hadal Quran yahdi dilatih ya'qam. Quran ini beri petunjuk kepada orang yang bacanya. Jangan. Sebab itu kita pegang Quran tu, Pegang ke Quran tu. Seolah-olah kita tengok akran tu. Seolah-olah kita melihat kabar. Dua perkara kita dapat. Kita melihat mak, muka mak ayah kita kita seolah-olah kita melihat Kaabah, kita melihat Al-Quran seolah-olahnya kita melihat Al-Kaabah. Jadi kita beruntung pada hari ini dengan Allah memberikan kuasa kepada kita untuk melihat Al-Quran. Karena Al-Quran ini kitab Allah yang tidak di yang tidak boleh diterjemahkan kepada bahasa-bahasa yang teruk-teruk yang tidak tidak mendapati tidak mendapati kendara Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala sebab itu al-Quran im mukjizat yang paling mulia pada Allah sallallahu alaihi wasallam yang keempat akhir mobil akhir yang keempat ni sikit. Allah meninggikan martabat seseorang pertama orang tu pemaaf Allah tinggikan martabat dia Allah sebab dia pemaaf Allah tinggikan martabat dia sebab dia minta maaf dua perkara mesti ada pada dia Orang ini tinggi kan oleh Allah SWT. Bermaaf dan minta maaf. Yang kedua, Allah tinggikan mertabat seseorang kerana umrah. Tak mengira apa bangsa pemurah dia. Ha. Yang ketiga, yang ketiga, Allah tinggi mertabat seseorang kerana dia merendah diri. Hmm. Merendah diri tidak tidak tinggi, tidak rendah sama sesama manusia. Yang keempat, yang keempat akhir sekali saya minta sama-sama kita jaga pribadi kita ini Allah lihat. Pribadi kita Allah lihat. Allah melihat peribadi seorang itu dapat menterjemahkan sifat kemanusiaan dan iman yang ada dalam dirinya. Tiga dia bawa watak. Pertama sekali, Islam. Yang kedua, iman. Yang ketiga, peribadi dia adalah orang yang dikagumi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu kita kena jaga peribadi untuk meletakkan diri kita dalam keadaan yang baik insya-Allah Allah dengan berkat dan kita amin ya rabbal alamin